Okay, Assalamualaikum. Hari ni Happy Hour Skateboarding berada di Kota Tinggi. Dengan cerita Kota Tinggi ni ada skatepark baru dekat Kota Kechil kalau tak silap. Mari kita tengok skatepark dia. Okay, ini Ali, Ali Kota. Kaki dia licin. Kenapa licin kaki? Polister. Polister. Kulit pecah. Kulit pecah. Berapa lama? Seminggu dah. Okay, seminggu. Okay, sebelah ni Abe. Tak cuti eh. Ha? Bawa vaksin. Bawa vaksin ni. Vaksin apa? Vaksin. Ada. Vaksin yang menunggu lama ni. Okay, dia dah lari. Okay, ni daripada kota. Siapa nama? Eh, daripada Keluang. Ada. Ya, daripada Keluang juga. Bila tu? Okay, daripada Keluang. Jajal. Okay, orang nama kota. Kenal ke diri? Saya Atta. Atta, berapa lama dah sikit? Hei, baru je. Eh, dah lama. Okay, kita pusing lagi. Okay, kat sini ada curb. Double curb. Ada melo. Okay, ni dia. Arif. Dari sawah jana ni. Mana ada? Siapa nama? Kenal ke diri sikit? Arif. Siapa nama dia? Saya dari Sajana, aku dari Sajana. Okey. Ah, ni artis. Siapa nama kenalkan diri? Samsudin. Samsudin. Samsudin umur berapa Samsudin? 33. 33. Datang daripada mana? Saya datang daripada, saya asal New Zealand. New Zealand. Saya membesar di New Zealand. Lepas daripada umur 18 tahun, saya duduk kat Rony. Okey, bagus. Datang sini nak try lah. Skateboard baru saya dengar. Bukan try skateboard baru. Saya local pro. Oh, datang sini nak try barang. Cakap barang sini sedap. So, saya nak kena rasa dulu lah test yang mana. Okey, baik. Ah, ni Azim. Daripada mana Azim? So, saya daripada orang luar. Orang luar? Kau diam. Okay. Ah, ni dia. Pro Kota Tinggi. Kita patut kat sini. Okay. Siapa nama? Sening. Sening? Nama. Syah. Okay, Syah. Lagi trik satu. What trik? Apa-apa trik ya? Ah, cepat. Ah, ni. Okey, ini orang lama Kota Tinggi ni. Amy J nama dia. Yeah. Okey. Janggut pun. Muka dia ada ira-ira raban ni. Yeah. Ada banyak kali orang cakap macam tu. Okey, kenalkan diri lah. Kan abang jua saya. Eh, ini masuk video. Okey, jangan video. TV lah. Okey, jangan. Okey, abang. Okey, terima kasih. Okey, dah ada launcher. Yang lagi. Okey, ini Malik pun orang lama kota. Tepuk sikit lah, tepuk. Daripada mana Malik? Lari lah. Okey, keluar. Asal kota. Asal kota. Nombor saya pun nak. Ah, tak nak. Nanti banyak kanji. Okey. Yeah. Okey, ni orang lama Kota Tinggi ni. Saya dah pencin. Ah, saya pencin. Eh, kenalkan diri. Ha? Siapa nama? Ah, siapa nama? Siapa nama awak? Awak yang kena kita. Siapa nama bang? Nama saya Syahir. Okey, ni orang lama ni. Okey. Owner Bigfoot. Bigfoot Industri kan? Yap. Okey. Kalau nak main surf pun boleh. Belajar dengan dia. Ah, nanti. Ha. Ni dah nak masuk musim terkujur ni. Tunggu je. Okey, apa projek? Okey. Oh, ni orang lama ni. Dia Semanto Marcelo. What's up, yo? Eh, macam mana? Okay, kenalkan diri. Oh, my name is Muhammad Jihan, bermuda. Nama betul lah. Makji. Welcome to Kota Tinggi. Okay. Alright. This is Skatepark Kota Tinggi. We'll be right back.
Mesin mana? Okey.